I like to go massage. You need some massage? Yes. I like that. At the toilet, I always. Alright. That's gonna be on the video. That's gonna be on the video, right? Yes. That's the intro. Oh. Tolong. Ah, aku datang. Yang mati. Q, Q, whatever. Q. Oh. Damn, you nasty. Tak nampak macam kita berada dalam Elo. Ni outside from the Elo. Silver. Dia nak masuk iron pun tak boleh. Iron punya pintu tutup. Bam. Damn. Iron tak terima. Dia kata ni atas. Afak. Ada rank ada beza main dia. Ha? Ada sama ada bijak atau bodoh. Nice. Aku tak expect tu tapi kau buat. Allah. How much? Ah fuck. Jangan tunjuk. No, why? Musnahkan. No. Alah. Eh dah tak payah ikut, tak payah ikut lalang. Alah. Eh Darius FK. Memang ada daya ni, okey dah makan kau. Kau baru gerak. Aku maksudkan dengan buat bodoh tak ya, tak ya nampak sangat. Masih betul-betul lebok panggil. Apa mai? Apa benda? Apa benda tak faham? Benda bodoh aku tak faham. Nah, never mind. Double. Aku tahu batas aku. Hey, masuk. Jangan flash. Wah, jangan flash. You choking. Shit. Bahaya. What you doing? What you doing? You fuck us all. Damn! Remake! Shit! Damn you fuck Silver! Aku dah cakap Silver useless, kita kena ajar ni! Baru lawan! Iron is better! Oh, watch that, let's go. Ada Raven, bodoh. Go, Mundo, you first. Dr. Tang. Tiga orang ego. Let's go, okay, never mind. Oh, lajunya beliau. Okay, duduk sini. Okay, duduk sini. Okay. Nice boys. Okay. Mati lah ni. Oh nice. Lagi ya. Go. Oh. Aku flash bukan sia-sia. Come on. Let's go. Oh nice. Let's go. Okay, kita lari. Oh fuck pussy. Aku mati ni. Oh fuck Fiesta. Okay. Oh mango. Wow. Oh
Bapak ah korang. Tak bergerak eh bapak dia sedih sial. Apa? Aduh ya Allah, sakit pada aku. Aduh ya Allah. Aduh. Aduh. Pada aku. Neng Gustin. Tengok. Pasal apa ni bertiga sial apa ni? Aku menjelajah bottom. Bottom ada apa-apa cerita? Allah. Oh, wow. Dapat candy kalau boleh. Apa? Dapat candy. Hey bitch. Hey bitch. Masuk sini. Kau tunggu tu ni. Kalau itu masuk situ mampus sih. Nope. Side step. Side step. Dia ada itu, dia ada kat situ. Oh yes. Oh yes. Bitch. Bitch. Shut the fuck up. Shut the fuck up, bro. Dia layak untuk CTR keluar daripada game. Dia layak untuk keluar daripada game. Oh, boy. Hey, what the fuck you doing here, boy? Oh no, fuckable. That's not a good place. But never mind. Oh, what? Kena. Oh, kena. Woo! What the hell? What the maja? Bapak ni aku tak bergerak. Woo, domo, wow. God damn. Buat faker sial. Sensei faker sial. Selainnya aku tak nampak apa kau buat shit. Many